Okay, selamat petang semua. Very good evening, everyone. Selamat datang ke kelas percubaan untuk SPM Malaysia untuk Form 5 Perakaunan hari ini. Okay, very welcome to join our free try class for Form 5 account. So before that, teacher introduce myself. Okay, cikgu panggil cikgu Joanna. You can call me Miss Joanna. So I am a YouTube founder for SPM Malaysia in YouTube channel lah. Okay, kamu boleh search cikgu punya YouTube. And then dalam YouTube ni ada banyak kelas yang free untuk kamu boleh belajar. Okay, we have a lot of free class like maths and account. Okay, so balik kita punya topik hari ini. Hari ini kita akan belajar Form 5 account bab 2. Okay, we talk about chapter 2. Rekod tak lengkap. Okay, rekod tak lengkap. Sebelum tu, okay, saya bagi sikit nota dulu. Mula-mula, kamu kena fikir, kenapa kita punya rekod pandai tidak lengkap? Adakah sebab dia ada kesilapan? Is it because mistake? No, bukan kesilapan. Rekod tak lengkap maksudnya tidak lengkap. Dan kenapa tidak lengkap? Kamu fikir dulu. Adakah semua kedai punya bos pandai account tak? Kamu rasa itu bos pemilik bagi itu kedai runcit pandai buat account ke? Pandai buat dokumen, buku catatan pertama, ledger, imbangan duga? Tidak, bukan semua orang pandai punya, okay? Then, sebab dia tidak pandai, maka dia tidak tahu, oh, account perlu guna apa? Account perlu guna sistem catatan apa? Siapa tahu? Sistem catatan? Bergu, betul, bergu. Yes, so kalau dia tidak pandai, tidak mengamal sistem catatan bergu, dia tidak ada debit, tidak ada kredit, maka dia punya account tidak lengkap. Okay, so alasan pertama adalah sebab dia tidak mengawal sistem catatan bergu. Okay, of course, this is the common thing lah. Jadi, mesti ada accountant yang tolong buat account. Dan kedua adalah, mungkin dia punya dokumen termusnah. Okay, kemusnahan ataupun keciciran. Cicir maksudnya hilang sudah. Keciciran dokumen kamu. Kenapa pandai cicir? Kenapa pandai musnah? Okay, cicir senanglah sebab mungkin saya sisip sini, sisip sana, sisip dalam dompet. Esok saya tengok dompet, alamak, itu receipt hilang sudah. Ataupun saya sudah simpan semua dalam file tapi musnah. Kenapa musnah? Mungkin ada banjir, ada api dan habislah dokumen kamu. Okay, dan ketiga, mungkin apa? Mungkin kamu tertinggal catatan. Langsung kamu tinggal sudah, terlupa. Itu receipt, satu receipt tu kamu mungkin sudah sisip dekat satu file, kamu terlupa nak rekod itu, urus niaga. Ali sudah bayar tapi saya lupa rekod dia sudah bayar. So ini adalah rekod tidak lengkap. Okay, then kalau rekod tak lengkap, maka saya tidak boleh cari siapa? Cari apa benda? Kamu rasalah, let's say lah, kamu accountant lah kan? Kamu fikir, itu bos dia rekod punya benda tidak lengkap, maka saya susah nak buat account apa? Apakah dia punya akibat? Ini alasan dia kan? Akibat dia adalah susah kita nak buat, nak sedia APU dan PKK, betul. So, kalau susah nak sediakan kita punya APU dan PKK, sedia APU PKK, maka kita tidak boleh menganggar apa? APU adalah untuk cari apa? Akaun perdagangan dan untung rugi adalah untuk cari untung bersih. So, kalau tak dapat untung bersih, wah, ini masalah besar ni. Siapa nak tahu untung bersih sebenarnya? Bos makan. Tapi kalau hari ini ya kamu fikir, kalau bos tak tahu untung bersih,
Tak apalah, saya tak mau tahu juga untung saya mah. Tapi sebenarnya siapa yang wajib nak tahu kamu punya untung? Who actually want to know? Kecuali bos, siapa lagi nak tengok kamu punya untung bersih? LHDN, betul. Apa tu LHDN? Lembaga Hasil Dalam Negeri. Kenapa? Sebab dia nak mentaksir cukai. Kalau tak ada cukai, then tak ada untung bersih, LHDN tidak boleh menganggar berapa cukai yang kita perlu bayar. Semua orang kena bayar cukai banyak. So, especially businessman mesti ada APU dan PKK. Jadi, kalau lengkap tak rekod, alamak, rekod tak lengkap, kita tidak boleh sediakan APU, kita tak boleh sediakan PKK, then kita tak boleh bayar cukai. Masalah besar kan? Ada cara tak? Ada penyelesaian tak? Ada. Okey, apa penyelesaian dia? Solution. Penyelesaian ada dua cara. Okey, dua kaedah. Satu kita panggil dia kaedah perbandingan. Which we will learn today lah. Hari ini kita akan belajar kaedah perbandingan. Satu lagi adalah kaedah analisis. Betul, analisis. So, kaedah perbandingan adalah kita kena banding. Apa yang kita nak banding sini? Kita nak banding kita punya asset dan liability dan equity. Ingat ke? Apakah formula dalam form 4? Outlay kan? AB sama dengan LEH. Tapi kalau kaedah perbandingan tak ada belanja, tak ada hasil. Hanya ada ALE. So, formula adalah asset sama dengan liability tambah equity. Jadi, kita faham equity itu sebenarnya adalah modal. Okay, equity adalah modal. So, equity sama dengan asset tolak liability. Okay, so modal sama dengan asset tolak liability. Okay, kamu boleh salinkan ini dalam formula. Modal sama dengan asset tolak liability. Sebab saya nak bagi kamu soalan dulu. Okay, sudah? So, contoh ini ya. Ini adalah satu soalan di mana dia suruh kamu cari modal awal. So, modal awal maksudnya kamu kena cari aset awal tolak liability awal. Okay, boleh tak kamu tolong saya label? Mana satu aset, mana satu liability? Kalau aset, kamu cakap A. Kalau liability, kamu cakap B. Okay? Okay, premise adalah apa? Premise asset, thank you. Kalau kenderaan, asset. Account belum terima, asset. Tak payah label asset bukan semasa. Asset atau liability saja. Inventory, asset. Insurance prabayar. Prabayar, asset. Bank, asset. ABB, liability. Kadar bayaran belum bayar, liability. Okay, so kamu kena jumlahkan aset ini, jumlahkan liability ini, tolak kamu akan dapat modal awal. Okay, kamu tolong saya tekan kalkulator. Jumlahkan ini berapa nih? Cari jumlah aset. 80.000 tambah 25.000, 14590, 21454, and then 1208645. Okay, berapa jumlah aset kamu dapat? Jumlah yang saya kira hijau ini. Satu 49809. Okey, betul. Dan jumlahkan liability ini berapa? 5905 150. 60
55. So ini aset, ini liability. So nak cari modal awal. So aset awal 149,809 tolak liability awal 6055. So berapakah jumlah modal awal saya? Tolakkan 149,809. 143,754. Ya, ini modal awal. Faham tak? Okey, tadi ada satu pelajar dia tanya saya, dia cakap, "Cikgu, inventory awal kenapa masuk aset? Bukankah inventory akhir saja masuk aset?" Okey, kenapa? Sebab hari ini kita nak kira adalah aset awal kan? So sila ingat, inventory awal adalah maksudnya aset awal. Kalau inventory akhir adalah aset akhir. Okey, dua-dua adalah aset, cuma satu awal, satu akhir saja. So kamu tak kisah itu inventory apa, mesti masuk aset juga. Okey, saya bagi lagi satu soalan One more question. Okey, ini tolong saya label Kenderaan kategori apa? Kenderaan, aset, lengkapan, aset, bank. Aset, ABB, liability, inventory, aset, belum bayar, kadar bayaran belum bayar, liability, ABT, aset, tunai, aset. Okey, ini tiada Commission belum terima, aset. Okey, susut nilai terkumpul apa kita kena buat sini? Susut nilai terkumpul adalah kontra. So kontra kamu kena tolak kenderaan So kamu tengok kenderaan 30,000, SNT 3,000. So kita tolak. 30,000 tolak 3,000, 27,000. Mesti tolak SNT Kita nak cari nilai bersih. Okey, so tolong saya kira jumlah aset berapa? Total up all the asset. RM27,000, RM20,500, RM8,004, 146,00,5340, 1250, 1,002. Berapa jumlah aset kamu dapat? Lain dengan cikgu biar. 67045. Betul. Ya, 78290 kan? Aset. Okay, dan tolong saya kira jumlah liability. So, total up these two. Satu 10870,375. 11245 Okay, sekarang dia nak modal awal. So modal awal adalah aset tolak liability. Aset 78290 tolak liability 11245. So tolak 67045. Okay, sekarang faham sudah? Nak cari modal, aset tolak liability. So kalau modal awal, aset awal tolak liability awal. Kalau modal akhir, aset akhir tolak liability akhir. Okay, tapi kamu nampak tak? Ini cikgu kira untuk modal, belum lagi cikgu kira untuk apa? Untung. Kita nak cari untung kan? Saya belum lagi kira untung. So macam mana kita nak cari untung? Okay. Perlu guna formula equity pemilik. Okay, macam mana kita kira equity pemilik? PKK. Modal awal tambah dengan untung bersih tambah dengan modal tambahan tolak dengan ambilan sama dengan apa? Sama dengan modal akhir. Okay, ini di formula kan? Tapi masalahnya, saya bukan nak cari modal akhir. Saya nak cari apa? Saya nak cari untung
bersih. So, maksudnya yang lain ini semua kamu tebang pergi sebelah kanan. Okay, flip. Jadi, nak cari untung bersih macam mana? Semua ke kanan kan? So, modal akhir tambah siapa? Ambilan. Yang tolak ambilan pindah jadi tambah ambilan. And then modal awal dan modal akhir tolak. Sebab dia positif jadi negatif. There's nothing new here. Ya, so algebra macam matematik lah kan. So, saya nak kamu guna 30 saat. Sila hafal formula ini dulu. 30 second. Hafal banyak kali ya. Okey, so 30 saat sudah lalu. Sekarang kita tengok. Apa tu untung bersih ya? Saya ingat. Untung bersih sama dengan modal akhir, lepas tu tambah apa? Ambilan, betul. Lepas tu tolak apa? Modal awal, tolak apa lagi? Modal tambahan, betul. Okey, then saya bagi sikit idea. Modal akhir kita boleh cari melalui apa? Modal akhir kita boleh cari guna aset akhir tolak liability akhir. Sama juga modal awal, kita boleh guna aset awal tolak liability awal. Okey, sebab equity sama dengan aset tolak liability. Tapi ambilan dengan modal tambahan kita boleh dapat dari mana? Okey, ini dua kita boleh dapat daripada maklumat tambahan. Maklumat tambahan. So maksudnya maklumat tambahan dia akan bagi tahu kamu sama ada kamu kena kamu dapat berapa modal tambahan atau berapa kamu sudah ambil daripada perniagaan. Okey, so sekarang saya bagi satu soalan. Soalan ini adalah soalan objektif. Okey, sini dia cakap modal awal sudah bagi, modal akhir sudah bagi, modal tambahan sudah bagi, untung bersih pun sudah bagi. Dia tanya, berapakah ambilan kamu? Macam mana cari ambilan pula? Okey, ingat formula? Untung bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan tolak modal awal tolak modal tambahan. Okey, untung bersih dia sudah bagi 3,002. Modal akhir dia pun sudah bagi 19200. Ambilan dia tak bagi. Kalau tak bagi saya letak X boleh? Ambilan saya letak X. Tolak modal awal 15600. Tolak modal tambahan 2001. So, kamu kena cari nilai X ini. Macam matematik ya. Yes, it's like mathematics. Okay, so kita kira dulu yang nombor-nombor ni. Jumlahkan 19200 tolak 15600 tolak 2001. 19200 minus 15600 minus 2100. 1007, ya ke? Kenapa saya biar lain? Saya dapat 1005 sini. 1005, right? So, nak cari X, 3002 tolak 1005, dapat X. So, berapa? 3002 tolak 1007 tu jawapan akhir lah kan? So, jawapan ambilan adalah 1007. Ada masalah tak? Macam matematik saja. Tak ada masalah.
Okey, kalau tak ada masalah, saya tunjuk lagi satu soalan ni. Okey, sini kan dia bagi modal 1 Mei 2017, modal 30 April 2018. Mana satu awal? Tengok tahun. 2017 ini modal awal. 2018 ini modal akhir. And then modal tambahan sudah bagi, ambilan pun sudah bagi. Dia suruh cari untung bersih. Okay, recall back again. Untung bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan tolak modal awal tolak modal tambahan. Okay, cuba kamu isi. Modal akhir berapa? Modal akhir 75.000. Ambilan 500. Tolak modal awal. Modal awal 60.000. Tolak modal tambahan 5.000. So, berapa jumlah untung bersih? $10,500. So, positif maksudnya untung bersih ke rugi? Positif, untung. B kan? B. Kalau negatif baru rugi ya. Simple, right? Okay, then soalan 11 kita cuba ni pula. Saya cakap, untung atau rugi kita boleh guna rumus formula. P tambah ambilan tolak Q tolak modal tambahan. So, apa tu P, apa tu Q? A, B, C, D, kamu rasa? P adalah modal akhir, betul. So, Q adalah modal awal, donkey ya. Modal akhir tambah ambilan tolak modal awal, tolak modal tambahan. Okay, how about question 12? Dia sudah bagi modal akhir, untung bersih, ambilan, modal tambahan. Tapi tak ada modal awal. So, use the formula again. Untung bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan, tolak modal awal, tolak modal tambahan. Okay, untung bersih dia sudah bagi 1.003. Modal akhir 6.005. Ambilan 250. Modal awal tak ada, saya letak X. Tolak modal tambahan 1.005. Okey, kamu kirakan ini. 6.005 tambah 250 tolak 1.005. 5250. 5250 tolak X. Okey, ini tolak X kena pindah ke sebelah kiri jadi tambah X. And then 1.003 pindah ke kanan jadi tolak. Okey, so X sama dengan 5250 tolak 1.003. 3950. Jawapan A. Okay, so far okay? Okay kan? Seterusnya ini. Sekarang dia bagi modal awal, dia bagi modal akhir, modal tambahan untuk bersih. Kamu kena kira ambilan. Okay, so use the formula again. Untuk bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan, tolak modal awal, tolak modal tambahan. Okay, untung bersih adalah 3750. Modal akhir 13.000, ambilan tak tahu tak X. Modal awal 9.000, tolak modal tambahan 1.005. So cari nilai X. Oh, well done. Semua orang sudah dapat ya? X sama dengan 1250. Ini cuma kena susun saja macam matematik. Okey, sekarang saya bagi kamu satu soalan yang macam kertas 2, tapi ini keluar dalam kertas 1. Okey? Question like paper 2 lah. So, dia bagi kamu
pada 1 Januari, seorang peruncit Encik Majid memulakan perniagaan dengan tunai di bank sebanyak 8,005. So, apa ni 8,005? Dia cakap dia memulakan perniagaan dengan duit 8,005. Modal awal, betul. So, modal awal sudah bagi ya. Okay, and then dia cakap kedudukan aset dan liability pada 31 Disember adalah ini. So, ini adalah aset awal ke aset akhir? 31 Disember. Akhir, betul. So, kita boleh guna ini untuk cari apa? Ada aset akhir, ada liability akhir. Kita boleh cari modal akhir. So, macam mana? Aset akhir tolak liability akhir. So, berapa? $10,500. Okey, lepas tu kita tengok maklumat tambahan pula. Pada tahun itu, pemilik mengambil barang niaga bernilai 300. So, 300 ini adalah apa? Ambilan, betul. So, ada ambilan, ada modal awal, ada modal akhir. Boleh cari untung bersih? Yes. Untung bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan, tolak modal awal, tolak modal tambahan. Tapi sini tiada tambahan, jadi tak apalah. Modal akhir 10,500 tambah ambilan 300, tolak modal awal 8,005. So, berapa untung bersih? 2,003. Positif maksudnya apa? Positif, untung bersih. Kalau negatif, rugi bersih. Okey, so saya bagi lagi soalan ini ya. Sini dia bagi modal awal, dia bagi modal akhir, dia bagi untung bersih, tapi dia tidak tahu apa? Dia tidak tahu modal tambahan. So, kena guna formula tadi, susun. Ini tak ada ambilan lah. Tak ada ambilan tak apa. Okay, untung bersih saya sudah tahu 11200. Modal akhir mana satu? Disember lah. 68,000. Ambilan tiada. Tolak modal awal 38,000. Tolak modal tambahan saya letak X. So, X negatif saya pindah ke kiri positif. 11200 pun jadi negatif sebab pindah ke kanan. Satu lapan kosong. So 18800. So jawapan A 18800. Okay, saya bagi lagi satu soalan. Kali ini dia bagi kamu jadual. Kenapa dia bagi jadual pula? Kenapa dia bagi jadual? Sebab dia nak kamu kira berapa kamu punya macam mana saya nak tahu mana satu ni. 1 Disember dengan 31 Disember. Ini adalah untuk cari modal awal. 31 Disember adalah untuk cari modal akhir. Okey. So, berapakah untung atau rugi sini? Kita label dulu boleh tak? Inventory kategori apa? Aset, alatan pejabat, aset, tunai, aset. ABT, account belum terima, aset, bank, aset. ABB, account belum bayar, liability semasa. So, saya cari modal awal, mestilah saya guna aset awal. Tolak liability awal. So, saya guna yang awal saja. Ini aset dan satu liability. So, jumlahkan aset berapa?
13,000. Jumlah liability hanya 1, 3,003. So jumlah modal awal 9,700. Okay, sekarang kita cari modal akhir pula. So cari modal akhir kita guna aset akhir tolak liability akhir. Okay, aset akhir kamu tambah dulu yang aset. 3,002, 2,000, 500, 4,000, 1,008. 11,500. Okay, liability 4,007. So tolakkan. $6,008. Okay, ada modal awal, ada modal akhir. Tapi tak ada ambilan, tak ada modal tambahan. Tak apa. Kalau tak ada ambilan, tak ada modal tambahan, maksudnya modal akhir tolak modal awal. So, modal akhir 6,008, modal awal 9,007. So, tolak jadi berapa nih? Negatif kan? 2,900. Negatif maksudnya apa? Rugi. So, A, B, C, D, jawapan? C. Rugi 2,900. Okay, so our trial class until here already ya. Kita sudah belajar banyak benda dekat kelas percubaan ini. So, sebelum tu cikgu nak tanya, siapa suka kelas hari ini? Do you like today class? Me, yes. Okay, I hope today really help you lah. Harap kamu dapat belajar benda yang baru. Saya suka. Okay, do you want to get a technique how to score A in your SPM? Siapa nak dapat teknik macam mana dapat A dalam SPM? Saya. Thank you. Yes, teacher. Okay. So, siapa nak dapat personal one-to-one Q&A dengan cikgu? Maksudnya kalau tak faham, boleh tanya cikgu, WhatsApp cikgu, message cikgu. Saya, okay. So, now, I introduce you that we have a tuition class actually. Kita ada kelas tuition. Setiap minggu satu kelas. Okay, every week we got one class lah. Kita ada 3 subjek. Matematik tambahan, matematik dengan account. Okay, 3 subjek ya. And maths is bilingual. Matematik dengan tambahan ni adalah dalam 2 bahasa. But account is Malay only lah. Kamu boleh screenshot ini kalau kamu berminat. Nah, nanti kamu boleh tengok balik lah kan. Senang untuk kamu refer. Okay, how much later I will tell you. Okay, so what you will get in the class first. Apa yang kamu akan dapat? Kamu akan dapat live class macam hari ini. Kita guna Zoom meeting. Okay, we use Zoom meeting. Every week, 1 hour 30 minutes. 1 jam 30 minit. After the class, you say, I don't understand. Can I repeat? Yes, you can watch back the recording. Every class you can watch back and no expired. So, kita tak akan delete itu video. Jadi, kalau hari ini April, kamu join sudah April, then masa December, trial paper, itu trial SPM kan, kamu nak ulang kaji, boleh tengok balik tak? Boleh. Oh, not free ya. This is today is free trial class, but now we are talking about monthly tuition. Okay, video itu dekat mana? Okay, video itu akan dekat YouTube, tapi private. Kamu faham apa tu private? Kalau kamu tak join, cikgu tak akan add kamu dalam video, maka kamu buka link pun kamu tak dapat tengok itu video. Okay, you click the free link, also you can't. Free. You click the video link, also you can't open if teacher didn't add you. Okay, then you will get the worksheet in PDF. So, kalau saya ada dalam kelas tuition, tapi saya tak boleh buka. Oh, itu kamu message cikgu boleh tak?
Asalkan kamu ada bayar untuk bulan itu, memang kamu akan dapat buka itu video. Okay, kalau kecuali kamu tersilap setting itu email sajalah. Okay, so anything you can message teacher or admin. Okay, we get personal one-to-one Q&A. You can ask teacher by screenshot your question. Boleh tanya cikgu dengan ambil gambar soalan kamu punya langkah kerja. Cikgu boleh tolong check. And we will practice on hot question, means exam question. And also I will give you some technique like to help you understand the question and how to score A. Okay, this is our review for, actually teacher already start the tuition class since 2020 lah. Okay, kita bermula masa COVID-19, kita sudah bermula itu kelas online tuition sampai sekarang sudah 3 tahun. So ini adalah salah satu pelajar yang join cikgu. Dia tidak join masa Form 4 tau. Dia join masa Form 5 saja. Tapi Form 4 dia punya markah sangat teruk untuk account. Form 5 terus dia jadi best student dalam sekolah dia. And dia dapat A+ dalam SPM. So you want to get A+, you can join teacher lah. Like him lah. Okay, then kita punya try, ada juga student, dia join and then dia punya try exam dapat A+ untuk matematik and then B+ untuk maths. Ini adalah untuk kertas percubaan SPM. Ada juga pelajar dia tidak join. Dia cakap, cikgu saya tak boleh join sebab kamu punya timing tak sama dengan cikgu punya. Dengan dia punya timing pun clash. So dia hanya tengok video saja. Lepas cikgu upload, dia tengok video. Tapi dia masih lagi dapat 98 untuk dia punya peperiksaan akhir tahun, year end exam. Kalau join lambat masih dapat recording ke yang lepas punya. Okay, kalau kamu nak, contohlah, kamu join April, kamu nak tengok March punya video, kamu kena kena subscribe untuk March. Tapi untuk April, kalau kamu join April, memang kamu boleh tengok video bagi April. Faham? Sebab kalau kamu bayanglah, hari ini ada pelajar join December, tapi dia boleh tengok semua video yang sebelum ini. Adil ke tak adil? Is it fair if the student join on December, but he can see from January until December? No, right? So that's why we make it set 1 month, 1 month. So you join for that month, you can watch that month, the video of that month. But you can buy the previous video. Okay? Bila-bila saja boleh beli video. This one is highest batch in account, MS, and maths for the school. Okay, so now many students ask me the price. How much is our price? Okay, our price is it 90? No. 70? No. 50? No. Okay, actually, now we got an offer. One subject is 40 ringgit. But if you join 2 subjects, you get 75 ringgit per month. 3 subject is only 100. So let's say kamu cakap, cikgu saya Form 5, saya nak join Form 4 boleh tak? Form 4 maths, Form 5 maths. And then Form 5 account. 3 subjek sudah kan? Boleh. 100 ringgit. Form 5 can join Form 4 also. So 6 class, you can choose any class you want to join. Ada juga pelajar join 6 kelas pun ada. So tengok masa kamu lah. Then kamu cakap, cikgu boleh tak saya beli video saja? Boleh. Siapa nak join kelas atau nak beli video, sila screenshot ini. You screenshot this page, you can message teacher or message admin atau WhatsApp. Okay, WhatsApp kita. Either you want to join class, then you tell me you want to join monthly tuition class, or you want to buy video. Boleh beli video untuk satu bab. Kamu boleh beli Form 5 Matematik bab 1. Ataupun Form 4 account bab 2 hingga bab 8 pun boleh. Okay, you can buy by chapter or by whole year. Setahun punya video pun boleh. Setahun punya video lagi murah sebab discount lebih banyak. Okay, you will try ask your mom about this, Ken. Cikgu, you punya kelas pukul berapa? You forget the timetable, is it? Okay, show you the timetable. Where is it? Okay, this one. Screenshot balik, ini jadual kalau kamu miss. Terlepas screenshot, sila screenshot sekarang. Okay, sudah? So, any question, message teacher? Ada lagi soalan tak? Tak ada. Okay, kalau ada apa-apa, boleh tanya cikgu sini.
Okay, thank you class. See you next week. See you next class. Bye-bye.